Hello guys. People. Ya saya ada. Boleh. Ready.
Iya saya. Wow, it's amazing. Wow. Ini so perfect. Dan escape lagi. Yeah, I like that word. Ada yang menarik itu apa tu pakai ponden nama nyala ponden nama nyala mana tu tu
was so perfect. Amazing. So beautiful. I cannot. It's just perfect. You want more? No, no, no. I can imagine it. I'm not finished yet, but I can see it's perfect. Macam mana buat? Tutorial mengantuk guys ya. Caranya pakai buat tutorial tadi ni semua. Saya buat tutorial tadi semua. Yeah. I don't like. Do it. I get it. Yeah. It makes my little girl. Take off my
Wah, dingin sekali. Harus tahu. Siapa teman yang pun? Hujan. Ini hujan. Ada waktu yang kurang. Nunggu janji dengan pakcik. Betul lah. Itu lah, banyak banget ada. Tapi tak expect ni. Yang gambar belakang tu, yang background tu, pasti boleh buat bersambung. Tak expect pun masih boleh buat macam tu. Aduh lah macam antara kat gitu. Siap. Itu je. Kucur, kucar, kucur, kucar.
Depan saya. Jaga diri.